Das wäre mit einer Gruppe, ja. So ich hätte auch Peter hier am Gruppe ist. Verlag an ihr, das wäre gerade. Kita se Halima se Satfatiya se Gurur Gusti Soi Fitya se Shandesh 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 se Na baki gular beshi agne lab na ite bilo Gurur Mahmur Gura Baal ke Shada ise Gurur Mahmur Shada ise ni Ano ale Oye, toki vorti, wana toki taki zar Na, na, ta altu je Oye Tuki ta ale Gura Buda da karma ta na je Kita lihat mana, mana ada kesini. Oh kita, mie orang selatan. Yeah yeah. Kenapa kita? Bisa orang namza nih. Pelakannya kok khusus beri kalau. Gue maksudnya kalau Bangladesh sah. Mungkin di tegol aja. Mungkin di tegol aja. Item tuh asli, kita khawar manus nih. Ya, kalau nak lepas baik tak sahaja, kan? Itu sahaja, manusia tuan kerja. Ah, itu mula bawa naik, ini khawatir naik yang dar. Tu ikan kila kalau, kau tu sahaja. Balik itu kerja. Kalau kastor naik, kastor naik, rizu wala kerja naik. Ayo, alhamdulillah. Alhamdulillah, ulang itu kau boleh. Iya. Oh iya sah. Alhamdulillah, tuan. Syukurlah Allah darbar. Kalau pula kau boleh arba ke? Mangsa nak? Mangsa sih, mungkin. Apabila kita kira itu din, kemana kira dan apa? Kami akan orang kaiti ni apa isi hal din lo. Dari mana terbang orang orang yang mana sahaja. Kaiti orang mana? Aiyah. Aiyah. Kau tu fikir ni? Ya. Kau dah jadi tuh kau. Kau tu fikir melihat menjadi sila kita kau lihat ramu di. Aiyah, sudah muri dah kau. Asalkan tinggal di corona lagi, tu masih khas untuk orang orang kaya jawab ramah. Dukul lagi. Kita ambil ikan, alhamdulillah, bidadar jauh asli. Dukul lagi ni jadi jantin suka di fanya asli. Kita tak khani robot nai. Kita ambil kaya baru cuma nai. Kita khani asli, right? Mana semua asli khas lagi, kita ambil tikmat kaya tengok kaya na. Masih tu, masih kan? Ada, protein tu, baru jangan ada. Aduka. Baru-baru kali guru bus. A YouTube family kalau tera kail itu layak loge kailam ne, tu karam naik kail tam ne. Oh. Kau tu sebab video kita masih famous pun, macam saya dekai bersih. Dekai ni. Dan kau gugur kata orang tiapnya bila funny asalnya. Macam cara dekai bodoh bela. Cara dekai. Rasu kau tu sebab. Cara romantis itu sampai. Kata orang romantis. Rasul tak khusus bayi bayi tu kami guys. Kini shape kau sendiri khusus bayi. Bayi tu kami guys. Bayi saya mana kau? Satu bulan tu balai lagi. Satu bulan tu balai. Emme kau? Pergi sih ibu. Ama bayi tu tu ni sudah luar sih. Lepas ni tu balai sih. Ada balai. Nah, tanpa pergi sih mungkin ni sih. Ama kulit tu baru itu. Jangan bapa gue itu tak ada pom terus. Mana gaya? Jambul. Jambul stripping buat tu. Siapa sih bumbu? Eh. Eh, bawa kai be. Jina. Kenapa?
Guys, car wash for Ram. My grazer fish in Grazo power wash the amal curry wash for rum. Got a color kit of Nara Hunjin. Ekbal lag a black, dehte, ball lag a Yohan Killa lag a pinkish color or lahan brown, but it's Trahaik is brown. But Bishibak Manshakun Hala, but it's not Hala. It's brown car, dark brown. Dekhte halo lage. And a car wash for it. On this side. Wait, this side. Okay, it's fine. We can go in mall. এখানে নতুন স্যান্ডেল কিনতো এইখানে নতুন স্যান্ডেল কিনা পেয়েছি ওপেন ইয়ার সাইজ ওস টু স্মল হাউ অ্যাবাউট দিস ওয়ান ইটস ইয়েলো ওয়ান ইজ ইট লাইক ইয়েলো কালার What? Which one? The Nike one? Yeah, that's fit. You fit? Mm-hmm. My fit. It's fit. This is okay. They don't have any other color? Alina, they have the same one as ours. Yeah, power out, Ishan. Can lamp a little bit? Huh? Yeah, lamp. Sorry, but you know, you put a size inside, you know, you're not a farm motor.
It doesn't have any other? Here, this is 13. Check this one out. No, I found one that's 15. That's 13. Huh? Wait, let me see. What was this? Here. This one. What was this? What about me? Try it. Do you want it? Ah, that's it. Ishan. Did you buy already? Sandal kinchoni. Ishan, you tired? No. Tired, Nani? I'm tired. Oh, no. Kita lagi tired, Ishan. Ishan, kita lagi tired. Maybe not eating yet. Alina? Can I leave now, Mama? Yeah, after we finish. Already are finished. No, we're not finished. Can I open this for a minute? Hmm? I have my mask for a minute. Ishan and Alina. Ishan, kita kinte khali toy kinte ni. Ishan. Ishan khali toy kinta daily. Show this. What is this? It's a watch. Show me. It's this watch that's $5. You want too many toy, man. This is the last toy. You always say last toy. Can I get one? Can I get it? You love it, Ishan? Huh? Abu, actually, you love it. Mm-hmm. Thank you. Thank you. You're welcome. Hello. Hello. What up? That's green apple chutney.